Okey. Ada satu kes ni, dia antara kes-kes awal yang saya tengok Benjamin Smas ya. Di mana dia pada malam pertama, okey kita betulkan tempat duduk ya. Bagus dia. Okey, menunjukkan minat. Okey. Kes ni macam ni, dia biasa kan kita kahwin belah perempuan dulu kan? Lepas tu minggu depan baru belah lelaki ya. Okey. Jadi bila dia belah perempuan tu, dia period. Jadi bila belah lelaki tu baru dia boleh oh macam saya pula ya. Okey. Okey, sekejap ya. Bila period hari pertama selamat kan. Okey, jadi minggu depan tu belah lelaki, jadi barulah dia boleh bersama kan. Okey, jadi bila selepas habis kenduri semua, dia sangat, isteri sangat rasa tak selesa sebab duduk rumah suami, first time datang rumah suami kan. Jadi bilik mak mertua sebelah saja bilik dia, dia pun macam mana nak bersama ni, bunyi kok kayak dengar sebelah. Okey, macam mana dia tak boleh. Jadi daripada situ memang dia, dan akhirnya suami dia ada apa VSS masa tu, dah towards macam nak pandemik tu, jadi dia tak dapat, dia kena berhenti kerja, jadi dia kena tinggal dengan keluarga mentua. Jadi dia memang rasa macam tak boleh lah, sebab dia rasa bab mak mentua dia ni, suami dia satu-satunya anak, jadi apa-apa suami dia, jadi dia rasa macam sangat tak boleh terima lah. Okey, sebab dia kan tahu kejap lagi dia tengah bersama sekali mak dia panggil anak dia kan. Okey, jadi dia kata tak boleh, kalau kita rumah ni, selagi kita duduk rumah ni, kita takkan berjaya. Okey, jadi kebetulan dalam sesi yang saya buat dengan patient sampai sesi ketujuh, isteri dia bagi tahu, okey, sepatutnya ada sesi hari itulah, isteri dia beritahu yang dia kata dia nak stop sesi saya. Saya pun kenapa, macam saya rasa saya confident yang kes ni boleh berjaya ya. Doktor memang kena fikir macam tu ya. Kita positif, keadaan tu boleh diperbaiki, boleh diimprove kan. Saya kata kenapa, sebab dua-dua sangat loving couple. Perkahwinan baru. Newlywed. Yeah. Okey. So pasangan barulah kan, saya dapat rasa masih boleh diselamatkan lah. Jadi apa yang berlaku ialah dia kata, saya pun saya call sendiri pesakit tu, saya kata kenapa, saya kata ada yang kita nak baiki ke, ataupun saya dah tersalah cakap ke, mungkin memalukan kan kadang-kadang apa yang saya cakap. Jadi dia kata tak, kita orang dah berjaya, dia kata. Saya pun oh okey, macam mana boleh melaka tu, mak mentua saya dah meninggal, dia kata macam tu. Saya rasa oh okey, tahniah puan, tapi tahniah ke tak, tahniah ke tak, siapa pun saya tak sure. Saya pun tak sure. Jadi saya pun okey, bolehkah kalau saya jumpa dia lagi sekali kan. Dia takkan nak tunggu mak meninggal dulu.